Lepas tu kita pergi kepada tangent radius. Okey, untuk tangent radius, pergi dekat circle balik. Okey, pilih center radius. Okey, buat satu radius, saiz dia 50 cukup. 50. Okey, pergi dekat line. Okey, klik kat sini, tarik ke kanan. Okey, kat sini buat saiz dia 100. Okey, pergi dekat circle to point. Okey, klik kat sini, ujung ni, tarik ke kanan. Okey, set amount dia 100. Space. Okey, so kita dapat bentuk yang macam spek macam tu. Okey, daripada sini pergi dekat circle tangent radius. Okey, klik first circle, klik second circle. Okey, kemudian radius dia buat 100. Okey, itu 100 kan? Okey, kita try yang kedua pula. Pergi dekat tangent radius balik, klik. Okey, klik first circle, klik second circle. Okey, yang ni buat radius dia 50. So bila 50 dia akan ngam-ngam kat sini lah. Okey, bermaksud tangent ni yang first dia sentuh. Second tangent, second object dia sentuh. Radius dia adalah size objek tu lah. Okey. So lepas tu kita